Assalamualaikum korang, selamat datang ke channel Kokoci. Hari ni Cik Kiha nak share sikit berkaitan tentang asal-usul nama Pak Maun. Mahmud Jun pernah berkahwin 16 kali. Jeng. Kalau Cik Kiha nak cerita pasal arwah Mahmud Jun, mungkin ramai anak muda sekarang ni tak kenal pun siapa pelakon legenda ni. Tapi bagi siapa yang membesar dengan filem Hitam Putih atau siapa yang minat filem-filem lama, mesti kenal nama beliau. Kalau mulanya dekat CT Kris, dia bawa watak jahat. Tapi di dekat Tangan Piramli, lahirlah seorang pelakon pelawak dengan watak Pak Maun. Mahmud Jun, nama sebenar beliau Mahmud bin Derani, berasal daripada Alor Star, Kedah. Nama dia mula disebut dari tahun 1958 dengan watak jahat dalam filem Nur Islam, Hang Jebat, Seri Mersing dan Jalak Lenteng. Lakonan dia memang berkesan sangat, sampaikan penonton jadi benci dengan dia. Sampaikan satu peringkat pernah dia kena ludah dengan penonton lepas tengok filem Sultan Mahmud mangkat di julang. Sampailah tahun 1965, dia join CT Kris berlakon dengan P. Ramli. Dia bawa watak komedi mula dari filem Masa-Masa Manis. Tapi yang paling dikenali mestilah watak Pak Maun, filem Nasib Doremi. Kalau korang lupa, dialah pakcik yang menari twist dekat pesta muda-mudi tu. Kalau korang nak tahu, idea nama watak Pak Maun tu sebenarnya P. Ramli ambil dari nama Mahmud Jun. Ma dari awal Mahmud, Un daripada hujung Jun. Digabungkan kedua-dua sekali jadilah Maun. Cerita pasal kehidupan pribadi pula, beliau sebenarnya pernah berkahwin 16 kali seumur hidup dia. Dengan yang terakhir, Maharum Abdul Ghani. Dan yang tu kekal sampai ke akhir hayat dia. Dalam banyak-banyak perkahwinan tu, dia dikurniakan 6 anak, 16 cucu dan 3 cicit. Lebih kurang 21 tahun lepas, lebih tepat lagi pada 14 Februari 2002, beliau meninggal dunia dekat rumah. Dikatakan puncanya sebab asma dengan masalah paru-paru. Okeylah korang, tu je yang Cik Kiha nak share kali ni. Kita jumpa lagi dalam next video. See you guys. Macam biasalah korang, jangan lupa like, share dan subscribe. Pergi ke kedai beli cabai. Bye-bye. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sticker ya. Janji-janji. Okey, 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Dengan sumpahan mulut aku. Diulangi, artikel ini diambil dari artikel berkenaan. Sebagai penggemar media hiburan, harus berhati-hati dalam memilih sesuatu isu. Kami tidak bertanggungjawab kerana pihak kami tidak tahu kesahihan berita yang dikeluarkan. Jangan meletakkan kepercayaan penuh dan membuat spekulasi atas perkara yang kita tidak pasti. Menghayati hiburan boleh, jangan sampai kita melibatkan diri dengan fitnah dan buka aib mereka.